Dalam pada itu, 600 katil telah disediakan di pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 di Taman Expo Pertanian Malaysia, MAIP Serdang. Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. Adham Baba melawat tempat persiapan dalam langkah kesiapsiagaan kementerian dalam menghadapi kemungkinan peningkatan jumlah pesakit COVID-19. Pada masa ini, bilangan katil sedia ada ialah sebanyak 5,292, iaitu 3,400 buah katil di hospital-hospital COVID-19 dan 1,892 buah katil di Institut Latihan KKM di seluruh negara.